musuh-musuhlah rajim bismillahirrahmanirrahim yang dimuliakan Puan moderator kita yang cantik jelita Alhamdulillah yang bersama-sama dengan kita Puan Katriana Yang dihormati lagi dikasihi uh, Profesor Maria Dr. Syuri Mohamad Yang akan menjadi juga pengulas kepada Bual bicara kita pada hari ini Yang dihormati yang amat kita kasihi Yang amat berbahagia Datin Menteri Besar Kelantan Dr. Siti Zabidah bintang Abdul Hamid Yang berhormat di YB Exco Yang berhormat Exco Kerajaan Kelantan, Dr. Ramli Mamat yang Alhamdulillah banyak memberi sokongan kepada kita dalam program-program yang kita lalui. Yang mulia Datuk Seri Setia, Hajah Tuan Sabariah Tuan Ishak, yang berbahagia isteri-isteri ahli MMK, isteri-isteri yang berhormat, yang, ber yang dihormati isteri-isteri ketua jabatan dan ketua jajahan. Para peserta dan tetamu persidangan muslimah antarabangsa daripada dalam negeri maupun luar negara yang bersama kita, hadirin hadirat Allah sekalian. Alhamdulillah, pada pagi ini sebelum kita meneruskan bual bicara Saya ingin tarik perhatian mula-mula sekali kita nak kecek Sesungguhnya hari Sayyidatina Khadijah ini Kita raikan kerana kekuatan, kebesaran, keluhuran seorang wanita yang menjadi Ummahatul Mukminin. Tetapi hari ini tidak jadi kenyataan Melainkan kerana ia merupakan satu amanat Daripada mantan Menteri Besar kita Allah Yarham untuk Guru kita yang telah pun sebut pada tahun 2007 arahkan kepada para wanta Kelantan untuk buat satu seminar khas Saidatina Khadijah dikaji daripada sudut usahawan, personaliti, kekeluargaan dan masyarakat. Bicay Panjes, Hari Sutuk, bincang dan kupas mengenai Saidatina Khadijah pada tahun 2007. Maka itu bermulalah era kita mengkaji, melihat bagaimana Saidatina Khadijah ini sebagai satu ikon. Jadi al-Fatihah untuk arwah tok guru. Merujuk kepada soalan Kalau tengok ke ni patut tak khusi Kacik Tapi sebab benda ni santai-santai pun serius juga jadi lepas pada ni insya Allah untuk Hak panjang lagi amu akan duduk tahu Tapi hak ni hak mula-mula ni Nak start panah enjing ni amu nak sebut Biar resmi sikit sebab Sesungguhnya kehadiran semua yang hadir pada hari ini Untuk kebual bicara ini Untuk melihat apa rahsia Kerajaan Kelantan Yang membangun bersama Islam Telah buat untuk para wanitanya Yang mungkin sebelum ini Merupakan rahsia Rahsia open secret Secret tu apa dah tapi tak payah juga Supaya kalau kita masuk universiti orang panggil open book exam. Open book exam ni buku ada tak lewat juga beso. Sebab tak baca. Supaya dengan hari ini kita ada Al-Quran tapi Al-Quran kita tak baca, sebagus mana Quran pun tak tahu juga. Supaya dengan buku menu rumah, ada ni buku menu, tu yang tak masuk juga. itulah ha, umpamanya. Ha, jadi hari ini kita nak kupas bagaimana wanita Kelantan yang dipanggil sebagai tongkat serandang negeri Kelantan mungkin ada orang muda tak faham hey, kenapa dia tu Kak Serande. Tu Kak ni kalau tak ada dia, tak jadi negeri tu. Tak ada dia, tak jadi rumah tu. Maknanya orang yang menguatkan sebuah rumah, wanita Kelantan ini dalam keadaan janguk dia, dalam keadaan manih dia, dalam keadaan dia ni cekalnya, dia, cekal, dia ni adalah seorang wanita yang sangat setia dalam membangunkan sebuah negeri dan arwah Tok Guru diteruskan oleh Ustaz Datuk MB, Datuk Ahmad Yaakob sekarang ini. Alhamdulillah, ciri yang pertama yang dibuat oleh arwah Tok Guru sebagai ketua kerajaan ialah mengikut jejak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di mana Rasulullah, kalau kita doa kepada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam. Dia doa dia, kita doa kepada Nabi Muhammad, kena doa kepada keluarga dia dia ajar kita kena dia kena kenal keluarga dia sebab ini kekuatan dia. Jadi memartabatkan wanita arwah tok guru sebut kalau kita nak muslimat nak wanita ke depan kena hormati mereka memartabatkan wanita. So itu antara isu yang pertama-tama sekali kita kena ingat dalam kabinet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita ngaji fiqh taharah. Walaupun kita ngaji fiqul muamalat jarang di kalangan kita yang mengkaji tentang fikhu siasah daripada sudut fikhu daulah iaitu kita tak kaji fiqh kenegaraan dalam fiqh kenegaraan dalam fiqh politik di sana ada satu jabatan yang pada awal lagi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula membentuk kerajaan di Madinah Al Munawwarah yang berasalkan kepada suhuf Madinah kepada perlembagaan Madinah ada seorang pegawai khas menteri khas yang jaga hal ehwal wanita no wayaknya awal lagi ketika orang lain tak tahu gapo tu Islam ada kementerian wanita. Jadi Tok Guru pada awal-awal kita menang tahun 90 ada seorang exco yang jaga hal ehwal kewanitaan. Tetapi lead untuk ini Tok Guru sendiri yang mulakan kita dengar antara isu yang pertama Tok Guru minta supaya orang tinok jaga aurat. Pada ketika itu kalau di KL artis mungkin boleh menjadi pontianak tapi bila mari kelata Pontianak kena pakai tudung Sebab masuk saja negeri Bila kita jadi kerajaan Kita ada kuasa Kita ada hak untuk sebut Minta tolong pakai tudung Sebab bila kita buat lagu tu Alhamdulillah Kerana apa? Kerana di sana ada portfolio yang menjaga Ada political will daripada sebuah kerajaan Benda ini diperkenalkan dan Tok Guru sebut bukan arahan bertulis Tetapi Tok Guru sebut se pada awalnya dalam ceramah-ceramah Menyebabkan pegawai-pegawai buat tindakan Kerana apa? Kerana Tok Guru gambar tu biasa ni tu adalah bukan lagi Tok Guru di pondok Tetapi Tok Guru yang ada authority Beza di antara perempuan dengan isteri Walaupun dua-duanya boleh memuaskan hati seorang lelaki Seorang perempuan yang bukan istri tak boleh minta nafkah di mahkamah. Seorang perempuan yang bukan istri tak boleh binkan anaknya kepada lelaki-lelaki tadi. Tapi dengan perkataan qabil tu ha, aku terima nikahnya, perempuan tadi berhak untuk tuntut nafkah zahir, nafkah batin di mahkamah. Sama juga dengan seorang lelaki yang mengajar tetapi tidak ada kuasa sebut dan tak ada orang penuh dengar. Tetapi bila dia menjadi seorang lelaki yang ada kuasa dipilih menjadi ketua kerajaan, dia sebut kata-katanya adalah undang-undang. Dalam sistem perlembagaan ataupun sistem Commonwealth yang merupakan sebahagian daripada sejarah negara kita, kalau di British mereka menggunakan common law, common law unwritten constitution, satu perlembagaan yang tak ditulis. Di Kelantan, dia mula ngatuk guru sebut, lepas tu PBT buat tindakan. Dewan undangan negeri buat tindakan. Pegawai-pegawai buat tindakan kerana arahan daripada seorang tuan guru yang merupakan Menteri Besar Kelantan. Menteri Besar Kelantan ini kemudian premisnya diturunkan kepada EXCO yang menjaga hal ehwal wanita. Pada awalnya Ustaz Madaw Iraki, YB uh, Cik, D, apa, D, uh, Abdullah, yang sekarang ini merupakan speaker. Kemudian diteruskan oleh YB Abdul Fattah, kemudian diteruskan oleh YB Wajahwan Ubaidah. Dan saya akhirnya menjawat jawatan sebagai exco yang bertugas untuk menjaga hal ehwal wanita. Kita kena beza di antara nama dengan orang. Jawatan itu kekal. Menjadi Ummahatul mu'minin jawatan. Namanya Khadijah. Bila Khadijah mati, dia digantikan oleh Aisyah. Digantikan oleh Saudah. Exco jawatannya kekal. Tapi itu eh, pergi. Lima tahun sekali, tiga tahun sekali bertukar berikut keadaan. Jadi ini memerlukan kepada kita kefahaman dalam nak membina sebuah masyarakat yang berteraskan dan dasar membesar Islam. Dia mesti ada kuasa dulu daripada menteri besar diperturunkan dalam majlis syarikat kerajaan kepada exco untuk dia buat tindakan. Ini baru jadi soh. Itu di peringkat Dewan Undangan Negeri. Di peringkat Parlimen kita ada YB Zailah. Kita ada YB Satar Khariah yang akan menggubal membawa isu-isu usul-usul kepada parlimen untuk menyentuh hal-hal yang berkaitan dengan wanita di Kelantan kita disokong oleh YB Wan Ubaidah sebagai Timbalan Exo dan YB Rohani sebagai Adun ini merupakan anggota legislatif Kelantan yang memberikan idea-idea input-input dan sekarang penting kepada saya untuk jelaskan kepada semua puan-puan dan hadirin-hadirin sekalian bahawa kita bukan hanya ada Adun ada ahli parlimen, ada senator kita yang paling terkini kita buat kita ada MPWN MPWP iaitu Majlis Perundingan Wanita Parlimen dan Majlis Perundingan Wanita Negeri yang terdiri daripada setiap parlimen ada 24 orang yang menggubal undang-undang bagi pihak parlimen masing-masing memberikan cadangan input output bawa kepada exco exco akan laksanakan dalam bentuk tindakan dan juga dasar serta program kalau kita ni parti kita kacak kita parti amno ke dia pas ke dia gerakan ke dia dap ke dia tidak ada mana-mana usul daripada mana-mana parti perlu dibuat oleh seorang exco tetapi bila benda ini dikerajaankan, MPWP bertindak sebagai orang yang dilantik oleh kerajaan dan kita berbeza dengan negara seperti Amerika yang mereka ini dipilih. Di Malaysia kebanyakan jawatan dilantik. Perform tak perform, jalan. Kita kata tak kenal pun siapa dia MPWP. Tak kenal pun siapa dia MPWN. Pak kita ni tak berkembang lagi Kalau di Amerika bukan setakat wakil rakyat dipilih Mayor dipilih Datuk bandar dipilih Sheriff dipilih Ketua polis daerah kita pilih Kalau ketua polis jahat kita boleh atur, ketua polis Itu sistem di Amerika Jadi di Kelantan hari ini Alhamdulillah kita ada MPWP Yang terdiri daripada guru-guru Pakar-pakar Tokoh-tokoh Alim ulama di kalangan wanita NGO-NGO yang bukan Islam Yang bergabung meeting Dua kali atau tiga kali setahun Untuk bawa usul-usul kepada MPWN Majlis Perundangan Tanah Negeri Untuk dikemukakan kepada EXCO dan juga Tauhidun Kuasanya Bagi dilaksanakan Artinya premisnya dia ada tepat Maknanya nak sebut kepada Katnya dalam hal ini Kajian Kelantan dia bui Dia buat rumah Tok Guru kata kena tiga bilik Sebelum Tok Guru jadi Menteri Besar Rumah di Kelantan dua bilik Anak so, mak pak so. Lepas tu jadi MB, tiga bilik dia kata. Kena we bilik orang tina so, anak jatah so, mak pak so. Maknanya dalam rumah diberi ruang bilik, diwajibkan dalam kerajaan satu portfolio khas diberikan kepada wanita. Supaya wanita ada premis Wanita ada ruang Wanita ada jawatan dan kuasa Yang boleh membuat gerakan-gerakan jangka pendek Dan juga jangka panjang Jadi itu dalam bentuk legislatif Kemudian kita tengok lagi Alhamdulillah Setelah Tok Guru menjadi Menteri Besar Perkara pertama yang mengejutkan semua orang pada ketika itu Mereka menganggap bahawa Bila Tok Guru meretoh gak, Meretoh dengan doa Tak buat kerja apalah doa Tiba-tiba Tok Guru lantik Arwah Kak Som kita Sebagai pegawai penerangan Di UPKN Urus dia penerangan negeri Kelantan Dan pada ketika itu di, Dikhabarkan Mok kita tolak Tak jadi pegawai. Tak boleh. Tuk kata sekarang kita jadi kerajaan. Minda berkerajaan lain dengan minda pembangkang. Kena gapa-gapa ke ya, boleh sebut sebagai pegawai penerangan. Tak sampai dua tahun menjadi pegawai penerangan, dia dicalonkan untuk menjadi senator sebagai ahli Dewan Negara mewakili Kelantan menjadi wanita yang pertama menjadi senator bagi negeri Kelantan masa tu teringat lagi aurum maksun kata sudahlah parlimen duk mana, tak tahu gi di parlimen semua puak-puak dia belakak kita sorang nak masuk gi jalan dengan muallas dia kata jalan nak cari nak cari tandas nak cari library mungkin tak aja masuk sebelum ni kita ceramah luar nak rayaknya tok guru dia ambil ketua muslimat ketua yang ada kuasa diangkat sebagai senator dikerajaankan, di kerajaan kan hok ceramah samo kena luar masuk dalam parlimen rakyat nak rakyat gapo jadi Alhamdulillah bermula pada tarikh itu Dua orang, dua orang demi dua orang dilantik daripada kalangan wanita untuk menjadi ahli Dewan Negara Dan mereka ini diberikan tempat kemudian setelah latihan demi latihan Kebanyakan daripada mereka diletakkan di posisi-posisi yang penting untuk mereka menjadi sebagai orang yang boleh menyampaikan isu-isu Kemudian setelah menjadi pegawai-pegawai dan menjadi orang-orang yang dilantik dalam bidang legislatif Wanita kita di Kelantan diberi kepercayaan untuk dilantik dalam bidang eksekutif. Mula-mula we bilik. Lepas we bilik, we tempat bagi premis, bagi pula kuasa sebagai kuasa eksekutif. Tak cukup exco, tak cukup timbalan, tak cukup senator, tak cukup wakil rakyat. Dia kena ada jung, tukar, pentumas. Orang yang tolong buat, gapoh dia. Ini dipanggil pegawai kerajaan. Maka, Alhamdulillah, pada tahun 1993, PTU telah dilantik. Pegawai Tadbir Agama Kelantan Antara Negeri yang awal melantik pegawai Tadbir Agama untuk menjadi jentera kepada kerajaan membantu menjelaskan dasar membangun bersama Islam. PTU ini adalah pegawai yang saraf dengan PTD. Kalau di luar, PTD. Pegawai Tadbir Diplomatik lulusan-lulusan daripada universiti diangkat ke jabatan-jabatan dan PTU wanita ini bertindak membantu PTU PTU lelaki dalam dasar membangun bersama Islam. Alhamdulillah perkembangan diberi perkembangan kemudiannya dilantik PTN pegawai tadbir negeri yang kita kenali sebagai ADO dan pangkat mereka lepas pada ini dia mungkin insya Allah ada rezeki jadi DO. Sebelum ini jawatan ADO tak ada orang tino tapi kita Kelantan dalam keadaan tok guru sebagai ulama yang ditohmahkan tak peka kepada wanita dia angkat perempuan menjadi PTU menjadi PTN sebagai pegawai-pegawai yang mentadbir negeri dan juga pengarah wanita buat kali pertama diangkat iaitu puan Hajah Zainiah sebagai pengarah urus setia wanita untuk pertama kali bagi mengetuai satu urus setia. Jadi ini kenaikan demi kenaikan kemudian wanita-wanita yang berkaliber dilantik menjadi ahli lembaga pengarah GLC GLC syarikat-syarikat anak-anak syarikat di bawah PKNK PNBK dan di bawah kerajaan negeri kemudian mereka juga bukan setakat dilantik menjadi GLC ahli lembaga GLC wanita-wanita kita mula dilantik sebagai ahli majlis daerah untuk makluman puan-puan uh, sekalian dan tuan-tuan sekalian sekarang ini jumlah ahli majlis daerah wanita di Kelantan berjumlah 37 orang. Bagi setiap daerah, bagi setiap jajahan ada wanita yang menjadi ahli majlis yang boleh menggubal undang-undang di peringkat kerajaan tempatan. Wanita kita kena tahu sebagai ahli majlis, sebagai yang bukan ahli majlis boleh ngadu ke ahli majlis, ahli majlis boleh buat peraturan-peraturan dan undang-undang kecil bagi semua akta yang diperundangkan di parlimen diturunkan ke Dewan Undangan Negeri dipanggil enactment diturunkan ke PBT dipanggil sebagai undang-undang uh, kecil UUK di peringkat negeri enactment peringkat parlimen akta muka tular jah Masa besar panggil aku ni Kecik sikit, kecik sikit Dan ini adalah kuasa-kuasa yang diberikan kepada wanita Dan penting kepada wanita untuk sebut apa saja isu Dan Alhamdulillah setakat hok ambo ingat ambo kena tok guru ambo tanya ke ambo tanya kepada pimpinan muslimat arwah tok guru ni aziz tak pernah tak pernah minum air lebih dahulu daripada muslimat ataupun wanita minum air dalam mana-mana mesyuarat orang lain sebut ladies and gentlemen tapi minum air tak ada tak ada orang halah Muslimat nak makan ke? Tak makan ke? Tapi arwah Tok Guru duduk Ada air depan Muslimat Muslimat minum baru dia minum. Inilah betul-betul orang yang mengamalkan apa yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini diterapkan dalam tata cara termasuklah bila tok guru lagi, tolong jaga aurat. Mula-mula tak ramah, kau lama kau ramah. Kau ramah, kau ramah. Alhamdulillah tak cukup dengan kita ada eksekutif untuk laksanakan semua yang kita buat ini. Bukan setakat apa, uh, apa sebagai ELP kita ingat kenang juga bahawa dalam kerajaan negeri di sana ada pegawai suluh wanita. Pegawai suluh wanita Kelantan dia sama taraf dengan hakim syar'i di negeri-negeri luar. Di Kelantan kita ada penguat kuasa wanita. Saya pergi ke Aceh tengok ada polis-polis wanita yang menguatkuasakan kita tengok hari jumaat siapa dia tak sembahyang dia tolong lagi. Dia ambil perkara ini daripada kerajaan Kelantan. Kita awal lagi ada penguat kuasa wanita. Cuma bila kita kelih, kita tukar dengan polis. Kita tak tahu mana sebab polis, mana sebab kuasa jahit, mana sebab kuasa MPKB. Sebab baju biru belakang. Jadi pas pada ni kita tengok Ni jabatan mana kena kelih Sebab mereka ini adalah wanita-wanita yang ditrain oleh kerajaan sebagai puak kuasa Bila kita buat undang-undang nak igat Bila berlaku apa-apa Laki-laki tak boleh buat body search kepada wanita tak boleh, tak boleh lelaki-lelaki pergi cek badan wanita salah mengikut undang-undang. Kena ada wanita sebagai pungat kuasa. Kita juga melantik di seluruh negeri dan merupakan negeri yang pertama melantik chieftain ataupun penghulu wanita tanpa mukim. Dulu Tok Ngulu ni orang lelaki-lelaki. Tapi di Kelantan Tok Ngulu dia bukan hanya lelaki-lelaki tapi kita ada 75 orang penghulu tanpa mukim wanita. Kita panggil Mok Ngulu. Ha. Mok ngulu kita ni sangat bisa. Mok ngulu ni lebih daripada Tok Wakil. Segala benda yang berlaku, dia tahu berlaku. Dan mok ngulu kita ni Alhamdulillah menjadi pakar rujuk ketika ada mok ngulu. Kadang-kadang orang tak cari Tok Ngulu. Oh, ha, tu nak rakyatnya bisa mok ngulu kita ni. Seluruh Kelantan, Alhamdulillah, Tok, Tok, Guru angkat wanita sebagai mok ngulu. Saya bersebut kepada kerajaan Selangor, kerajaan Pulau Pinang. Dia kata, jolok ko. Ada mok ngulu. atau ada, mari tengok. Dia mari tengok mak ngulu kita hari ni pun ada duk jaga sebagai apa hari ni jaga keselamatan. Mak ngulu kita ni macam-macam tugas dia boleh buat. Suruh buat gotu boleh, ziarah boleh, ngepeng boleh, uh, ceramah boleh, jaga pintu boleh, boleh belako. Dia mak ngulu, dia boleh berlaku. Alhamdulillah. Selain daripada pengurusan pemukim, kita telah alhamdulillah perkenalkan jawatan baru iaitu pegawai penyelaras Armalah Dun. Iaitu wanita Kelantan yang menjadi ibu tunggal. Kita lantik female liaison officer di mana wanita ini tugas dia cari orang armalah. ah ha, ini satu lagi perkataan. Tok Guru tak boleh sebut bujah. Tok Guru tak boleh sebut janda. Sebab di Kelantan kalau bunyi bujah, bunyi janda, juru setara mana pun, orang berasa nak enak. Lepas tu dia suruh hino. Sedangkan ini, walaupun perkara ini dibenci Allah, tapi halal kalau dia diceraikan. Tetapi kalau suami dia mati, tak ada pilihan. Tok Guru kata, boh guna bujah. ...bawa guna janda. Guna apa dia? Armalah. Mula-mula tu nak sebut tak boleh lah. Dan ni alhamdulillah semua orang tahu belaka apa itu armalah. Lepas sebut armalah, perempuan yang kematian suami, perempuan yang diceraikan, tok guru telah naikkan martabat mereka dengan penggunaan istilah armalah. Pegawai-pegawai ini bertugas dan Alhamdulillah setakat ini lebih 40,000 ribu data telah diperolehi oleh kerajaan negeri tentang jumlah armalah armalah seluruh Kelantan yang mana 60% melebihi umur 60 tahun. 40% umur kurang daripada 60 telah pun menjadi armalah. Kebanyakan juga bukan hanya kerana perceraian tapi kerana kematian. Jadi orang lelaki-lelaki ni pendek umur sikit. Nak banding dengan orang wanita Sebab mungkin sebab orang tina lebak sikit Jadi tak tahulah faktor-faktor lain Mungkin orang tina dia ada masalah di waktu bilal, lalu Orang jatuh ada masalah dia, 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 senyap Jadi orang tina ni lebih uh, Kalau ikut jangka hayatnya Dr. Ramli kita ada depan ni Lifespan orang puan ni panjang sikit uh, Jadi biasanya lebih 5 tahun daripada lelaki Kemudian kita ada juga Hak terkini yang kita buat Lepas pada Kak Ubay jadi exco Iaitu pegawai khas wanita Pegawai khas ini pegawai yang bantu exco biasanya lelaki-lelaki tapi bila kita exco wanita diberi ruang pegawai khas wanita dan ketika saya menjadi exco alhamdulillah saya minta dengan kerajaan negeri saya nak pemandu wanita. Jadi dia merupakan pemandu rasmi kerajaan negeri wanita pertama seluruh Malaysia. Saya pergi ke Brunei orang tanya you go ada pegawai pemandu wanita kata sebab negara-negara lain semua pemandu lelaki. Tapi kita di Kelantan Bokeh setakat pilot kapal terbang Kata oh, mudah doa Tapi sebelum ini tak ada jawatan rasmi Sekarang ini kita rasmikan dengan seragam khas Ada pemandu wanita khas untuk pegawai wanita Kemudian apa lagi yang kita buat di Kelantan Kita ada saintis wanita Pok-pok kita tak tahu ni Di Kelantan di bawah PMBK Kita ada Kelantan Excel Bayu Di mana dalam Kelantan Excel Bayu ini Kita ada 8 orang saintis wanita Yang buat syampu natrifera yang buat produk terkini, Natrihaj. Yang buat produk untuk 120 buah syarikat seluruh Kelantan yang order barang-barang kosmetik dengan pelbagai brand. Dibuat oleh saintis wanita yang nampak sangat lembut. Jadi di Kelantan ni ada saintis kat. Oh, bukan main-main bukan ni. Kita ada kaunselor wanita untuk wanita. Kita ada kru profesional wanita. Malam ini kita akan makan malam. Malam esok kita akan ada Muslimah Cultural Night Dalam Muslimah Cultural Night keseluruhan PA system, keseluruhan event semuanya dikendalikan oleh wanita Kelantan Tanpa ada dibenarkan langsung lelaki Sebab di train khas mereka jaga PA system, mereka jaga semua event Mereka ini di train oleh kerajaan negeri sebagai kru profesional wanita untuk semua event-event kerajaan negeri Dan boleh dipinjamkan ke don-don kesekiannya mahu Kemudian seterusnya lagi lagu mana kita nak buat? Bui tepak, bui kuasa. Bui dia punya apa penolong-penolong. Uh, tak sudah sebab orang ni akan mati. Arwah Maksong kita semangat alhamdulillah hebat. Tapi sampai masa Maksong pergi. Bila Maksong tak ada, kaalah ada. Bila ke Alah habis tenaga, hamba sambung. Bila hamba habis, YB oh, bikari sambung. Tak cukup dengan kita lantik orang, okay. kita kena didik. Apa kerajaan negeri buat? Alhamdulillah. Di bawah kerajaan Kelantan, kita ada 96 buah sekolah agama. Di mana empat buah sekolah khas untuk wanita. Sekolah ni semua orang tinggal belakang. Antaranya Ma'ahad Muhammadi Perempuan. Kota Baru, Ma'ahad Muhammadi Pasir Perkan, Ma'ahad Tahfiz Sains. Yang semuanya merupakan uh, Ma'ahad Tahfiz Sains uh, Tanah Merah. Semua pelajar-pelajarnya adalah wanita di satu sekolah melebihi 2,000 orang. Jadi ditrain, di train sekolah di sekolah-sekolah lain juga walaupun bukan sekolah 100% wanita Blok untuk wanita dan lelaki diasingkan di bawah kerajaan Kelantan Ini beza Kat Negeri lain sekolah agama mungkin se-daerah se-jahesel -ja -ha Di Kelantan semua don Semua don di Kelantan kita ada 45 don jumlah sekolah agama kita 95 ataupun 96 Bererti semua don Kelantan ada dua buah sekolah agama Maknanya kok mana-mana pun bukan sekat kecek saja, kita ada pelapis. Kita ada sekolah Ma'atafi Sains, kita ada ini dan kerajaan Kelantan telah memulakan satu benda yang sangat baru, pegawai halakot wanita seawal tahun 1990. Pegawai halakot wanita ini berjumlah dekat dengan 3400. Bukan sorang okay. Mengajar di semua surau-surau kerajaan negeri bayar gaji. Dapat gaji, pegawai ada gaji, Penolong pegawai ada gaji Timbalan pengelola ada gaji Wanita bukan hanya bercakap Tanpa ada jawatan resmi Mereka adalah pegawai-pegawai halaqat. Dan di sana guru Quran wanita yang berjumlah 2,000 lebih Pegawai halakat 300 lebih Guru Quran yang dibayar gaji oleh kerajaan 2,000 lebih Seluruh Kelantan kita nak orang Kelantan baca Quran Tok guru yang diterin dibayar gaji oleh kerajaan 2,000 lebih Kita ada guru kafa kerajaan negeri Bila bunyi guru kafa, oh amno Guru kafa ada bawa pah Ada bawa kerajaan negeri Jadi kita kena tahu ini dibayar oleh kerajaan Dan tak cukup ngaji agama Kalau tak ada kemahiran Kerajaan Kelantan kita tubuhkan PPWK Iaitu Pusat pembangunan nota Kelantan di mana di PPWK ini semua don ada satu PPWK. Ada don YBK ini dia besar, dia ada dua PPWK. Jadi seluruh Kelantan jumlahnya ialah 46 biji bengkel untuk jahitan. Kemudian di bengkel ini kena ada cikgu. Setiap bengkel ada seorang guru Diberi bajet oleh kerajaan negeri Kemudian kita tubuhkan setelah jadi PPWK Tubuhkan pula PSNK Pusat Sulaman Negeri Kelantan Kemudian hari ini kita tubuhkan lagi PKWK Pusat Kemalaman Negeri Kelantan Dan yang terkini yang kita buat ialah Mini daruniswah Niswah di 16 tempat Sebagai Pusat Aktiviti Wanita Women Center Women Center ini menjadi pusat aktiviti Bagi semua parlimen-parlimen Dan ini mungkin tak nampak di negeri-negeri lain dan semua pelajar-pelajar ini mereka kena exam, kena belajar, exam practical, exam teori dan bila lulus mereka akan diberi majlis graduasi dan mereka ini ada sijil dan yang terkini kita hantar mereka untuk sambung belajar di Lim Kok Wing untuk professional diploma in fashion and design. Jadi kerajaan negeri ikut sosok. Kemudian yang seterusnya penerangan. Tak cukup apa kita buat kalau tak ada penerangan orang tak tahu selain daripada ceramah. Kerajaan di Kelantan kita ada wanitakelantan.com Jadi puan-puan balik ni buka laman web wanitakelantan.com Dalam tu ada macam-macam aktiviti yang berkaitan dengan wanita Dan semua PPWK dia ada Facebook sendiri Ada fanpage sendiri Muslimat kita, wanita kita walaupun nampak biasa je Bisa IT ni ha, Kalau we komputer kria, we whatsapp tak berhenti dia whatsapp ni ha, Bisa berlakon ni sebab tu ni kadang-kadang BNB juga apa mazhab wasapi dengan Facebook ni. Ha, dia lebih cepat pada orang lain. Lebih cepat daripada um, media rasmi kerajaan kadang-kadang. Dan yang terkini yang kita akan buat, Alhamdulillah baju telah pun sampai. Kita akan lantik skuad khas, skuad seba wanita. Dia akan pakai baju kerajaan negeri, mem, bertugas untuk mengedarkan pamplet-pamplet dan isu-isu kerajaan kepada kaum wanita. Maknanya dia akan masuk kampung, tolong jadi uh, wartawan kampung untuk sampai kepada kita. Selusnya tak cukup dengan tentang kita tegak kerajaan Kelantan dia cakna wanita. Kita adalah negeri yang antara negeri yang pertama yang telah buat skim manfaat armalah. Perempuan ini duduk dengan suami dia aman bahagia. Tok laki gaji 700, tok gaji gaji 800. Tok laki dia gaji 1000. Tiba-tiba suami dia mati. Bila suami dia mati, kerajaan negeri bayar skim manfaat armalah. Bila mati suami kerajaan negeri bagi kepada dia one of on maknanya dimaklumkan kepada pegawai, pegawai armalah kita akan bayar kalau kematian suami tak ada anak 400. Tapi kalau ada anak setiap anak maksimum 4 orang kita bagi 400. Maknanya kalau dia anak ramah dia dapat 800. Kemudian kita ada skim khairat armalah. Khairat armalah itu ialah wanita yang jadi ibu tunggal yang jadi armalah ada anak tak ada suami tiba-tiba dia mati anak dia kalau ibu ini belum capai usia 60 tahun diberi oleh kerajaan 1500 sebagai khairat armalah dan kita ada untuk orang muda takaful nisa bayar 10 cover setahun bayar 10 ringgit ya? boleh kat takaful nisa cover PA untuk setahun jadi kalau orang lain bayar insurans ratus-ratus kita bayar setahun 10 ya? Apa tak ambil, tak tahu. Ha, nak oyak ni. Kemudian kita ada amirah prihatin yang bertugas untuk ziarah wanita-wanita muda, wanita-wanita yang bersalin. Telah pun dimulakan oleh kerajaan negeri pada uh, awal tahun ini. Insya Allah mereka akan bergerak kepada uh, kawasan-kawasan masing-masing. Dan yang seterusnya ekonomi dan keusahawanan. Apa yang Tok Guru buat? Bukan sakat kecek. Pasar besar buluh kubu. Tok Guru jadi menteri besar. Dia arah tukar menjadi pasar Siti Khadijah. Kalau kita pergi di Kuala Kerai Kita jumpa pasar Siti Aisyah Kita pergi atas panjang Kita jumpa pasar Siti Aminah ha, oh, Jadi nak oyaknya Orang Tina Kelantan ni Tok Guru Akak Walaupun dia nego Dia ni orang yang boleh ikut Jejak langkah isteri-isteri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kita ada, ada tabung wanita niaga Kita negeri susah Tak kaya seperti orang lain kita ada hanya 5000 bagi setiap don tabung wanita niaga. Tapi susu orang Kelate Di bandar kota baru kita ada 18 biji Supermarket dan hypermarket Aionnya, cabin mallnya um, te Tesco nya Maideng sampai dua butir Nak masuk tiga butir Maideng Nirwana Jekyll Gulati Habib Dan di Kelate ini Minggu lepas buat ekspor Buka pukul 10 MB rasmi pukul 3. Pukul 2 tu barang yang dijual oleh Fama tinggal 30%. Pengarah Fama kata bor dulu beli, bor dulu beli. Ha, orang Kelantan ni dia tu. Nak no, ayaknya kaji tak kaya gak no, ayaknya beli sampai ke pening MPKB bagi tok siapa. Yang no, beli juga, yang no, buai juga siapa. Nak no, ayaknya kaya alhamdulillah. Jadi tabung taniaga ni ambil ambil sah lah. Dia ada pitih dah. Dia minta sikit kajian eh, kajian bagi sikit bagi dia. Kemudian kita insya-Allah ada perkumpulan usahawan wanita, kita ada program jom buat duit daripada rumah. Setiap dona ada peruntukan 5000 setahun untuk buat program jom buat daripada rumah. Ada pelbagai kemahiran termasuk yang terkini kulineri. Ha, kita buat kulineri desa dan semua ini ada sijil daripada PPWK dan yang terkini juga kita buat program dapur hijau. Wanita-wanita disarankan untuk buat program supaya menghidupkan uh, garden dekat belakang rumah yang boleh makan. Uh, edible garden. Uh, kita tiru Michelle Obama. Michelle Obama buat, kita boleh buat juga. InsyaAllah tanah segar. Dengan tanah lado. Uh. Dan yang terakhir, kita buat belakang doh. Didik-didik dah, -didik tera-tera dah, bagi bantu dah Yang terakhir kita buat infrastruktur untuk wanita Di mana bukan setakat sekolah kita juga buat PPWK, kita buat PKWK, kita buat Darul Auni, iaitu rumah perlindungan wanita-wanita yang terdera sebagai rumah transit. Ada di Pengkalan Cepo. Sebutir je. Alhamdulillah, orang Kelantan tak ramai di Gowin. Sebutir pun tak penuh. Ada. ...hok nakal tu ada, hok tukgu ramah, hok nakal pun ada. Tetapi, alhamdulillah setakat ininya jumlah sekolah agama... ...jauh lebih banyak daripada rumah perlindungan. Maknanya alhamdulillah wanita kelantan ini... ...dia sangat lembut kerana wanita ini jangok sekali. Kemudian kita ada uh, klinik perubatan ataupun hospital an ...yang sebelum ini berfung, berfungsi untuk wanita bersalin. Dan sama-sama uh, kita akan jayakan juga nisa Book Cafe. Kita ada uh, NGO kita yang buka kafe tapi ada buku. Anak tiket kena kita tengok. Sambil baca, sambil minum air teh. Sambil minum air kopi. Dan benda ini dijaga oleh anak-anak muda kita yang sangat menarik perhatian daripada sudut keilmuan dan kesungguhan untuk membantu masyarakat. Dan antara yang juga yang kerajaan Kelantan buat untuk wanita Kelantan ialah bukan setakat dia suruh pakai bagai mah banyak. Pakar lah nak pakar. Jangut lah nak janguk Tapi dia buat skim arrohnu. Tok Guru mulakan dengan arrohnu sebutir. Hari ini jumlah ar-rahnu di Kelantan sahaja lapar belah butih. Tempat gadaian. Gadaian untuk small skill untuk wanita tak nak beti, lagi gadah-gadah, dia nega-nega, dia ketubuh balik. Seluruh Malaysia ada 28 butih ar-rahnu. Sekarang ini ditiru oleh bank-bank, banyak bank-bank konvensional -bank, uh, bertukar menjadi bank islamik, tiga sistem ar-rahnu kita. Dan ini merupakan antara pencapaian Kelantan. Dan yang terakhir, yang kita buat sekarang ini, Insya-Allah esok kita akan lancarkan pusat sumber Sayyidatina Hafsah. Kita bukan setakat buat-buat buat-buat lama habis hari je buat tak ingat. Jadi kita kumpul mereka ini semua maklumat ini dikumpul dalam pusat sumber Sayyidatina Hafsah. Jadi itu merupakan antara perkara-perkara yang saya nak kongsi bersama dengan puan-puan. Kalau nak tengok lebih lanjut puan-puan boleh buka dalam buku Cenderahati Lik belakang ada 101 inisiatif oleh kerajaan negeri Dalam buku Martabat Wanita yang semua akan dapat pada hari ini Juga ada uh, tulisan dokumentasi apa yang kerajaan Kelantan buat untuk wanita Maknanya Tok Guru dibantu oleh TMB pada ketika itu Alhamdulillah hari ini menjadi MB Bukan hanya sebut Tok Guru sebut TMB buat Sekarang MB sebut TMB pula turut kita sebagai exco buat musimak di bawah, wanita di bawah ikut Kita berjalan dengan keadaan gradual Maknanya mulakan dengan sikit, sikit, sikit Dalam darat-darat kita Tok Guru perkenalkan dua hari cuti seminggu Orang itu Tuk Tok Guru perkenalkan cuti daripada 42 hari Pada 90 hari, orang lain itu Tuk Tok Guru perkenalkan jam pulang awal ketika Ramadan Hari ini belum tunggu Tapi saya rasa tak lama lagi InsyaAllah tunggu Jadi satu demi satu yang dibuat oleh kita Kerajaan Kelantan inisiatifnya menyebabkan wanita Kelantan mampu untuk menjadi wanita sebagaimana hari ini sangat berdikari, sangat independen, sangat berilmu, sangat cekal kerana bukan hanya personaliti dan budaya yang ada pada mereka tetapi dia dibantu oleh polisi-polisi kerajaan dalam usaha untuk memartabatkan wanita. Wallahu a'lam.